menunggu. Dan terima kasih, rasanya belum terlambat untuk saya ucapkan selamat raya, maaf zahir batin kepada anda semua. Majlis ingin mengalu-alukan kedatangan rakan-rakan daripada Shiraz Project yang membawakan Tulus ke Malaysia. Terima kasih. Dan mengalu-alukan kedatangan Tulus Company serta rakan-rakan media yang dihormati sekalian. Sebenarnya secara peribadi saya sebenarnya sangat nervous kerana inilah masa yang saya nanti-nantikan. Dan saya percaya masa yang dinanti-nantikan juga oleh rakan-rakan media di Malaysia dan juga peminat Tulus khususnya di Malaysia. Kerana selepas... Jerit sikit, jerit sikit! Tulus ada kat luar, bagi dia dengar lagi kuat sikit! Selepas 7 tahun mungkin kita menantikan kedatangan Tulus di Malaysia. Selepas kali pertama dia melancarkan album pada tahun 2011, akhirnya pada hari ini album monochrome, album ketiganya, bakal dilancarkan secara rasmi. Dan saya percaya ini juga merupakan secara rasminya Tulus memberikan salam perkenalan kepada rakan-rakan di Malaysia. Jadi kalau Tulus sudah bersedia, mungkin kita boleh panggil Tulus. Dan inilah masanya pertama kali untuk kita bersua muka dan bertentang mata bersama. Kami berikan anda Tulus. Yeah.